Cantik kita kau. Kita kau ke kita bos kau? Kita orang nak kereta ni sekarang juga. Orang hero Hollywood, so dia dah perlu pergi terasah punya dorang mangkuk ni. Tapi kita terbelah. Bye-bye Samsung tai kucing. Ada hati nak kacau kita. Selamat datang ke Angia. Kali ni kita dengan BMW 330e M Sport. Selain daripada melarikan diri daripada gangster-gangster tai kucing, kereta ni juga bagus untuk pergi dia tarik malam-malam. Kenapa? Pasal dia elektrik. Bila you turn on tak ada bunyi enjin. Nak keluar pagar pelan-pelan. Siapa pun tak tahu. Kalau nak pergi tengok girlfriend pun boleh. Hari ni kita macam transporter lah kan kononnya kan. So kereta ni yang bagusnya sebenarnya enjin 2 liter je. Tapi ada satu elektrik motor yang agak powerful juga, 65 kW. Enjin tu aja menjana lebih kurang 290 Newton torque dan 180 horsepower. Tapi bila dah campur dengan elektrik motor, dah jadi 250 lebih horsepower dan 420 Nm torque. Dan torque ni available daripada kelajuan yang rendah, almost immediately daripada kita stand still. Jadi untuk memecut ke 100 km sejam, kereta ni hanya memerlukan 6.1 saat. 2 liter enjin je, 2 liter aja tau. M Sport ni dia datang dengan aero package. So ada side skirt, lower spoiler, belakang spoiler dan juga suspension. Ada rim besar 18 inci. So ini semua membantu untuk memberikannya more sporty feel. Jadi bila kita tanya dengan owner yang dah pakai kereta ni, dia kata kalau you rajin nak charge, pasal kalau you guna fast charger, macam you ada tengok charge EV punya stand tu kan, ataupun charging punya stand tu, yang itu dia boleh charge kereta ni dalam 2 jam setengah full charge daripada kosong. Tapi kalau di rumah, kalau kita tak ada 415 volts 3 phase, kita nak charge full pakai maximum draw, takut panas atau overheat. So, saya dah try di rumah, kita letak reduce power, tak pakai maximum pun saya takut tak berani. Reduce power pun lepas sejam setengah berasa panas tau kabel dan juga extension wire. Of course the charging unit yang BMW bagi tu tak panas lah, memang dia memang design untuk maximum draw. Tapi kalau kita tak ada 415 volts dan 3 phase, kena pakai reduce ataupun low power. Saya pakai low power, 5 jam dia charging malam, overnight sampai pagi, tak panas. Okey, cun. Jadi kalau jarak daripada rumah ke tempat kerja kita lebih kurang dalam 30-40 km, kita boleh gunakan hampir sepenuhnya kuasa elektrik untuk pergi tempat kerja. Dan kereta ni dia, because the electric motor tu cukup kuat, pergi sampai 120 km sejam purely on electric. Dan bila full charge macam tu, kita pergi kerja tak pakai minyak, balik je pakai minyak sikit. Ada orang yang boleh sampai mempertahankan satu tank minyak tu 2 minggu setengah pun boleh. And anyway, you boleh pilih. Kalau kata you nak the car tu automatic e-drive, dia akan pilih yang mana yang lebih cekap, sama ada enjin ataupun elektrik motor, dia akan pilih sendiri. Kalau kita pilih max e-drive, dia akan menggunakan kuasa bateri sampai habis, lepas tu baru dia gunakan minyak. Dan kalau kita ada satu lagi option ialah conserve bateri, di mana kita nak menjimatkan bateri, di mana kereta ni akan mengecas balik bateri hybrid tu tanpa menggunakannya sampai to a point di mana nanti kita pilih balik kita nak pakai auto ataupun max e-drive. Dari segi reka bentuk, kita tak nampak banyak beza lah antara 330e Sport dan 330e M Sport, kecuali ialah rim dan aero package tadi. Dalam kita nampak lebih sikit perbezaan, di mana you dapat this very nice M rim ni. Saya cukup suka M rim ni, cantik. Dia punya spoke ni semua very halus dan kemasannya cantik lah, nampak very sporty. Walaupun banyak button ni, still nampak tak bersepah. Dan kita juga dapat this blue trim ni yang menunjukkan ianya M Sport. So ini ada biru M, maksudnya eco yang sporty. Walaupun kereta ni menggunakan M suspension dan rim besar, saya rasa the ride comfort is still quite good. Dan ini penting lah untuk kereta daily driver dan juga kereta yang kononnya eco. Tapi of course yang paling menarik tentang kereta ni adalah pecutannya. Pada bila masa pecutannya memang cukup mengujakan. Okey, sekarang kita nak try benda yang paling mengujakan tentang kereta ni, pecutan dia. 6.1 second tu boleh capai ke tidak daripada standstill. Okey, ready, go. 420. Bunyi macam kereta api. Sentak dia tu memang lain macam lah. 100 km sejam, 2 liter je babe. Very nice. Very nice. Emergency, ingat kita emergency, hazard light dah menyala. That's one of the new safety features yang you will find on banyak juga European cars, dah ada tu sekarang. Okay, sekarang saya nak tunjuk sikit function yang ada di sini. Kita sudah memilih conserve drive, di mana sekarang kereta ni akan cuba mengecas bateri sebanyak mana yang mungkin.
So kita tengok ni, kita tengah partial throttle, engine digunakan, yang orange tu menyala, dia menghantar kuasa ke ganda belakang dan juga menghantar kuasa ke bateri. Bila kita memecut lebih sikit, terus menerus menghantarkan power kepada bateri. Sentiasa dia mengecas. Bila kita lepas, of course bila kita lepas throttle, dia akan menggunakan momentum yang ada untuk memutarkan dynamo dan mengecas bateri. Tapi yang menariknya, ia terus menerus mengecas bateri walaupun ketika enjin petrol digunakan. BMW 330e M Sport ni harga dia 258,000, 260 lah campur insurans berbagai. Mungkin orang kata harga ni agak mahal, tapi sebenarnya sebelum insentif kerajaan, harga kereta ni ialah 330,000 lebih. Dengan polisi EEV yang kita gunakan, kereta ni mendapat pengurangan harga sebanyak 70,000. Jadi untuk sebab itu saja dah berbaloi untuk kita memikirkan kereta ni kalau ada bajet lah. Sebelum ni kalau kita nak cari kereta PHEV, dia mula-mula kereta tu tak begitu menarik, tapi sekarang dah banyak kereta-kereta PHEV yang macam ni, yang plug-in hybrid ni, yang menarik daripada jenama Eropah. Dan 330 ini salah satu model yang menawarkan pemanduan yang dynamic, reka bentuk yang moden dan kualiti yang sama dengan model-model premium lain sambil memberikan penjimatan. Of course penjimatan tu pulang pada cara kita memandu lah. Kalau kita faham cara memandunya, kereta ni mampu menawarkan penjimatan bahan api yang banyak. Pada saya kereta ni nak kata mainstream tidak, nak kata very attractive tidak, kerana harganya premium. Saya boleh bagi dia 6.5 daripada 10. Saya rasa ini satu skor yang bagus untuk kereta yang premium yang berharga lebih pada suku juta ringgit. Apa-apa pun jangan lupa subscribe kepada channel YouTube kami dan juga Facebook kami, iaitu The N Gear dan Fantastico.net.